شام تانغامو لا اخبز العالم بطرا انا بكب الخبز هون لك بدي الشلعنا واستعفي بالارض قدام العالمه بتعطي لها دل... حدا Sebungkus roti segunung harapan dan kebahagiaan. Bayangkan kita sebungkus roti itu mungkin tak ada apa-apa pun maksud dia. Tapi bagi mereka yang berada di kawasan konflik di Palestin, di Syria, di Lebanon, di Yaman, mereka merasakan sebungkus roti itu bagaikan segunung harapan dan kebahagiaan. Dan insya-Allah kami nak kongsikan bagaimana kita dapat membantu mereka Uh, untuk mendapat kebahagiaan yang sewajarnya. InsyaAllah bersama dengan Ustaz Muhammad Farhan Muhammad Fadil, uh, pengurus besar pemasaran Aman Palestin Berhad. Saya memang sentiasa dekat dengan Aman Palestin. Mereka ni masya-Allah bekerja siang malam, uh, setiap hari termasuk hari cuti para penonton semua um, untuk memastikan seluruh ummah kita berada dalam keadaan insya-Allah dalam keadaan baik. Dan um, bila bercakap tentang sedekah ni kan Ustaz um, kita ni selalu ada pelbagai cara um, ada kata tak apalah bagi duit lah senang mm uh, aku tahu dah settle lah kerja aku tapi ada juga yang rasa macam dia nak bagi juga makanan dia nak tengok makanan tu nak dia nak sampaikan biar, sampai sampai kat tangan orang tu Ah ha, kadang-kadang kita ada kan hmm, yang kata tolong ambil gambar sat. Hmm, hmm, hmm. Ha, dan hantar gambar. Hmm, hmm. Jadi dalam konteks sebenar-benarnya kalau di ANA penonton TV Al-Hijrah ustaz, mereka mahukan apa saja mereka lakukan mengikut cara sunnah hmm, dan hmm. mendapat maksimum kualiti. Hmm, hmm, hmm. So sedekah macam mana sebenarnya kan yang paling berkat. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Uh, tentang sedekah yang paling berkat, yang paling tepat, paling terbaik ni uh, saya simpulkan tiga benda lah, tiga benda, tiga perkara. Yang pertamanya kita sedekahkan uh, waktu kita sihat, waktu kita kuat. Kan Nabi bersebut kita sedekah jangan tunggu masa kita dah sakit, nak sampai ajal baru kita sedekah. Masa tu mungkin kita akan belanjakan kepada perubatan dan sebagainya kan. Itu yang pertama. Yang keduanya ialah kita sedekahkan kepada kerabat ataupun mereka yang sangat-sangat memerlukan. Ha, itu yang kedua. Maksudnya kita pilih paling afdal yang dekat dengan kita dan juga yang paling memerlukan. Jadi di Palestine Syria Yaman ni memang mereka sangat memerlukan. Dan yang ketiga, kita berikan kepada ikut keperluan semasa mereka dan memudahkan mereka. Anda kata kita nak pergi ke sana memang kita rasa sendiri yang kita nak pergi sana, nak nak bagi roti depan mata, nak lihat sendiri bagaimana mereka dapat rasa kita punya pemberian tersebut, itu memang lebih afdallah. Tapi nak pergi sana bukan senang, kan? Padahal mungkin kita boleh kumpulkan duit dan kita berikan apa uh, mereka kat sana, kita uruskan, kita belikan roti kat sana, ha, tu lebih afdol, lebih cantik lah. jadi ada cara lebih mudah lagi. Mungkin kita rasa kita ada RM50, ni, kita rasa pergi sana. Padahal dari segi flightnya, dari segi kos untuk nak pergi ke sana tu pun ambil, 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 banyak. Jadi kita kumpulkan, kita uruskan dan itu yang lebih tepat dan lebih mudah lagi lah, insya-Allah kira pengurusan uh -huh. yang lebih efisien Betul. kita memaksimalkan um, segala dana uh -huh. uh, untuk memastikan bahawa impaknya tu lebih besar daripada Betul. kita travel nak pergi sana uh -huh. baik duit uh -huh. travel tu kita gunakan untuk mendana mereka memberikan okey ustaz sekarang ni kalau kita bercakap mengenai orang mereka mereka yang di Syria di uh, Palestin dan Yaman roti ni sinonim. Kan? Yang itulah makanan uji macam kita makan nasi lah. Kan? Jadi boleh Ustaz uh, kongsikan dengan para penonton semua uh, bagaimana bila kita guna tagline hanya dengan sebungkus roti ataupun sebu uh, se sekeping roti dapat memberikan segunung kebahagiaan sebab orang kita nampak nasi lah. Okey. Kan? Okey betul eh. Kalau kat Malaysia kita punya common lah. Tak makan nasi sehari ni kita rasa semacam paling kurang kita sarapan nasi lemak ke makan tengah hari makan berlauk dan sebagainya tapi ada nasi sama juga macam yang di Palestin di Syirah, di Yaman ya. memang makanan utama mereka asasi mereka makanan harian mereka roti lah kan tak kisahlah al hubs ke apa melaweh ke dan sebagainya itu nama-nama roti kan lah. kita sini mungkin gardenia kan tapi kat sana memang roti itu merupakan benda asasi mereka dan roti itu sebab apa? Roti ini boleh dimakan oleh segenap masyarakat. Maknanya orang apa kanak-kanak ke hatta dewasa boleh makan roti tersebut. Dan roti ini merupakan talian hayat kepada mereka. Kan? Aa, kalau kata hampir setiap hari memang tak ada langsung. Memang akan makan juga roti. Dan roti ini kalau saya ingat saya pergi ke Syria dulu kan. Memang mereka sangat memulihkan roti ini. Lah. Kan? Ada yang saya nampak bagaimana dengan kutip. Cepisan-cepisan roti yang ada di tanah tu kutip dan mereka letak di tangan dan letak tempat yang tinggi walaupun tak nak makan tetapi mereka paling kurang roti tersebut yang hancur tersebut diangkat diletak tempat tinggi dan akan dimakan oleh serangga ataupun burung-burung mereka mulihkan roti sebab apa itulah makanan asas mereka jadi alangkah apa bahagianya. kalau kita lihat kita dapat sekeping roti ataupun satu keluarga, atau bungkus kan atau bersalah manfaat yang uh, akan diberikan ataupun uh, yang mereka dapat kat sana lah. Uh. Okey, saya pernah tengok satu video viral tahu Ustaz berkenaan seorang kanak kecil, seorang budak lelaki, seorang budak perempuan okay. uh, yang ditinggalkan oleh maknya. Uh -huh. Dan dia hanya tinggal kat Syria tu dengan ayah dia. Mak dia mungkin terpisah waktu serangan lah kot. Dan mereka ni tak hilang dokumentasi, okay. maka tak boleh dapat bantuan makanan daripada United Nation. BBB uh -huh. tak dapat sebenarnya dapat bantuan makanan hmm. roti ni daripada setengah-setengah NGO antarabangsa dia kena ada bukti dokumentasi betul. supaya tak ambil banyak kali ke hmm. apa tak tahulah. So jadi budak ni hanya kutip daripada lantai serpihan-serpihan roti setiap hari hmm. daripada bila orang dah berebut ambil roti habis tu dia ambil yang serpih-serpih. Dalam kita punya bantuan ke Aman Palestin adakah ini menjadi keutamaan dokumentasi macam mana pula dengan mereka yang tak ada dokumentasi ni semua? Kita hanya maknanya cukup kita dapat maklumat daripada wakil kita di sana mereka ni apa ada masalah ataupun miskin dan sebagainya cukup sekadar dapat maklumat tersebut kita akan hantarlah kita memang nak sebolehnya seramai mungkin dapat manfaat ni jadi dokumentasi tu mungkin uh, hal yang kedua lebih penting lagi kalau kita tahu orang di sana tahu tentang dia ni fakir miskin ke orang susah walaupun secara verbal orang cakap-cakap sebagainya kita akan hantar bantuan Masya Allah. So maksudnya kita ni betul-betul pergi mencari keluarga-keluarga uh, daripada lapangan itu sendiri. Uh -huh. So, tidak ada kekangan dari segi dokumentasi dan sebagainya. Sebab betul -betul. kita tahu dalam keadaan konflik, kadang-kadang benda-benda ini boleh berlaku. Uh -huh. Okey, sekarang kita nak pergi satu lagi. Um, saya banyak pergi turun padang dengan Palestin. Pernah saya jumpa tahu ustaz yang bagi tahu kat saya, uh, orang tu senior lah dah mungkin 50-an, 60-an kot. Dia kata saya, dia, dia kata dia lah daripada zaman universiti buat kerja uh, kerja Palestin. Uh, masa muda dia rasa semangat lah. Tapi makin berusia dia kata tak habis-habis. Bagi duit, bina bangunan, pecah runtuh, tak settle masalah. Tak pernah settle. Jadi pada mereka yang rasa sebegini, rasa down kan. Apa yang Ustaz nak sampaikan pada mereka? bagi saya, kita kena tanamkan kefahaman kita tentang apa erti kita beri bantuan kepada mereka. Apa erti perjuangan kita ni. Kalau kita faham tentang apa erti pengorbanan ini, insya Allah kita akan buat yang lebih dan kita akan pastikan kita akan buat terusan. Jadi kita faham, kita bantu mereka ini bukan sekadar isu kemanusiaan kita rasa sedih mereka ni ditimpa kesusahan, tak dapat makan, tak dapat minum, rumah hancur dan sebagainya. Kita rasa sedih kita bantu. Tapi jauh lebih besar, lebih mendasar ialah kita bantu mereka ni dari segi sebab isu akidah kita. Isu akidah, isu isu ukhuwah kita dengan mereka, kan? Jadi selagi mana mereka tak dapat uh, bebas daripada cengkaman penjajah, selagi itulah kita bantu mereka. Dan kita nak supaya apa bantuan kita berikan ini berterusan dan insya-Allah atas sebab bantuan kita inilah kita harapkan dapat bebaskan konflik mereka. Dan kita juga mengharapkan daripada ini ialah keberkatan dalam kehidupan kita. Kan? Maknanya berkat dari segi masa kita, tenaga kita, wang ringgit kita, keluarga dan sebagainya. Itu yang kita harapkan. Eh? Kita sedekah sebanyak mungkin supaya paling kurang keberkatan kita dapat rasai. Limpahan keberkatan dalam kehidupan kita. Ustaz, saya nak tanyalah kan. Hmm. Uh -huh. Ini soalan keluar pada daripada ini. Okay. Ustaz sebagai warga Aman Palestin dan Ustaz tengok ramai pekerja-pekerja yang bertugas di Aman Palestin. Dapat rasa tak keberkatan tu? kita memang rasa like seronok dalam kehidupan dalam kehidupan memang kita rasa seronoklah maknanya banyak benda yang mudahkan walaupun kita rasa mungkin nak kata gaji tak ada banyak mana pun ha, tapi kita rasa dapat rasa keseronokan kita bekerja ni kita berjuang ni kan ha, melihat sendiri bagaimana saudara kita dapat pergi sana kalau yang dapat peluang pergi sana tu memang dapat rasa betul, betul lah macam mana kesan daripada impak kita bantu mereka ni kan kan ha, kita bantu walaupun sekeping roti tapi jauh di sudut hati mereka gembira dengan apa kita buat dan kita punya keluarga pun alhamdulillah keluarga walaupun uh, mungkin sedikit tapi kecukupan tu ada insyaallah Allah yang penting keberkatan ustaz kadang-kadang uh -huh. banyak sangat pun tapi tak berkat tak uh -huh. tak berguna juga kan okey ustaz satu soalan saya nak uh, lontarkan sebelum kita istirahat. ya kadang-kadang <coughs> kita ni uh, duduk kat tidur di atas uh, katil yang empuk uh -huh. makan masyaallah sedap Bolehkah kita di Malaysia ni yang beri bantuan taklah banyak mana ni Uh, dijatuhkan dalam kategori berjihad di jalan Allah dan mampu tak kita mati syahid uh, walaupun kita tidak berjuang mempertahankan Al-Aqsa di tanah uh, mm -hmm. Palestin. Ini kita jawab sekemani kita nanti Ustaz. Okay, Sebab kami Allah. semua pun nak mati syahid juga kan? Mm -hmm. uh, InsyaAllah kita akan jawab soalan ini sekemani kita nanti. Tahukah anda para penonton kita ni di Malaysia di atas katil yang empuk makan lazat hidup selesa mampu mati syahid berjuang di jalan Allah. Memang ada hadis dan insya-Allah saya nak lontarkan soalan ini kepada ustazlah. Ustaz, kita kongsikan macam mana kita sama-sama dapat menjadi uh, sebahagian daripada mereka yang syuhada uh, macam saudara-saudara kita yang mempertahankan bumi Palestin. Okey jadi mati syahid ni satu impian, satu keazaman, satu cita-cita yang sangat lah yang kita nak semua kan. Walaupun kita berada dalam keadaan aman tapi kita nak juga dapat uh, rasa ataupun dapat pahala uh, jihad fi Ada dua hadis lah. Hadis yang pertama Nabi sebut siapa yang meninggal dunia tanpa pergi perang dan tadi niat dalam hati dia nak pergi perang, maka dia mati dalam keadaan jahiliyah. Ha ini satu cabaran, satu apa tempelak daripada Nabi, siapa yang tak ada fikiran untuk jihad ni, maka dia akan mati dalam keadaan jahiliyah. Mohon uzbillah. Hadis yang kedua Nabi sebut man jahaza fi sabilillah faqad ghaza. Maksudnya siapa-siapa yang memperlengkapkan seorang mujahid, seorang uh, orang yang nak berjuang di jalan Allah Taala ni itu pun dikira berjihad. Walaupun kita duduk di sini, duduk dalam apa, tempat yang empuk tempat dan sebagainya, tapi kita berikan sumbangan, kita berikan bantuan mereka untuk mereka survive. Mereka survive kat sana, itu pun dikira fi fisabilah. Kan? Dan kita nak benda ni berterusanlah. lah. Tak adalah kita rasa kita derma RM10 hari ini dapat pahala terus jihad fizabilah tak maknanya kena sentiasa tanam dalam diri kita ni keinginan untuk berjihad dan kita infak tu kita niatkan aku infak RM10 ke RM50 ni dengan niat inilah jihad aku walaupun tak dah dapat pergi sana anda kata dapat peluang ke sana insyaallah itu yang terbaik Allahu akbar moga-moga kita dapatlah maksudnya kan kita ni Allah dah bagi satu tiket yang mudah dan mm. Alhamdulillah bukan semua negara kan Ustaz yang mampu kita membantu Palestin. Ada setengah tu dikekang dan dihalang mm. sebab mm. kononnya membantu teroris. Mm. Tapi Malaysia ni dibenarkan kita semua bebas. Jadi setakat ini Alhamdulillah. Setakat ini <laughs> Alhamdulillah. Jadi kena rebut per peluang. Baik Ustaz, ni break for love. Ini kempen terbaru kita kan. Jadi Ustaz kita kongsikan apa dia sebenarnya misi kita ni. Okey, break for love ni kita lancarkan pada uh, sejak dua tahun lepas lah. Okay. Tentang satu, break ni roti lah. For love ni maknanya cinta, kasih sayang. Maknanya dengan roti kita berikan ini mampu memberi kegembiraan kepada mereka. Mampu memberikan kasih sayang kepada mereka. Jadi kita buat kempen ini uh, untuk survival lah. Untuk survival mereka. Maknanya kelangsungan hidup mereka. Saya simpulkan kepada tiga benda lah. Tiga benda. Maknanya MKE. M, -E. M ni -E, makanan eh. Maknanya kita beri roti ni beri makanan asasi kepada mereka. Yang kedua, K. K kerja. Maknanya sebenarnya bila kita buat projek ini, kita memberi peluang pekerjaan kepada orang di Palestin di Syarikat Yaman ni untuk mereka bekerja di kilang roti untuk mereka apa mendapatkan income. Ha itu yang kedua. Yang ketiga inilah tentang uh, ekonomilah. Ha, maknanya penting untuk kita buat benda ni supaya kita dapat menjana ekonomi sesebuah negara tersebut. Bila kilang-kilang ni berfungsi buat roti dengan satu jumlah yang banyak dan kita sasarkan 40,000 orang akan manfaat daripada projek inilah kan. Jadi kita dapat simpulkan makanan, kerjaya dan juga ekonomi. Ini tiga benda lah untuk survival mereka dekat bumi Palestin Syria dan Yaman. Okey, ustaz ke Yaman baru-baru ni kan? Awal tahun ke ustaz? Uh, bulan 3 dan bulan 7 baru ni. Masya-Allah. Okey, saya nak minta ustaz kongsikan bagaimana keadaan kat sana sebab kita cakna dengan kat Palestin, kat Syria. Tapi Yaman tu mungkin kita kurang cakna kan. Uh, dan um, ada juga hadis Rasulullah berkenaan orang-orang Yaman. Hmm, Mungkin ustaz betul. boleh kongsikan dan kongsikan keadaan mereka sekarang ni dan bagaimana kempen ni dapat sebenarnya membantu hmm. mereka. So negara Yaman ni satu negara yang dekat di hati kita lah umat Islam. Hatta kita kat Malaysia ni sebenarnya kita dapat uh, rasa nikmat Islam ni pun di atas uh, usaha dan juga pengorbanan para pedagang dari, dari Yaman datang bawa Islam ke Malaysia ni kan. Jadi negara Yaman ni satu negara uh, negara Arab yang paling miskin eh. Walaupun berjiran dengan Arab Saudi, Oman dan sebagainya tapi negara Arab yang paling miskin dan negara yang krisis kemanusiaan yang paling teruk kan. Uh, kita boleh lihat sanalah. Ah uh, bila saya pergi sana kita dengar-dengar sebelum ni kan susah susah semanya tapi bila pergi sana nampak sendirilah bagaimana mereka duduk dalam keadaan rumah-rumah yang dibuat daripada pelepah tamar, daripada tanah liat. Kan? Ada juga yang bangunan yang mungkin yang proper, tapi majoriti saya nampak memang mereka dalam keadaan yang sangat sangat daif. Adakah ha. sebabkan serangan-serangan uh, yang mereka hadapi ataupun disebabkan memang mereka begitu daripada dulu? Uh, ada memang uh, ada juga sebab uh, asalnya serangan, maknanya mereka sebelum ini hidup dalam keadaan yang apa ya okeylah dari segi pertanian sebagainya, tapi bila serangan berlaku, jadi apa yang berlaku? sebab sebab pindah randah. Dan bila pindah randah ni tahulah, bila pindah pelarian ni maknanya tak dapat kita nak sempurnakan kehidupan kita dengan baik. Ha, jadi kita hantar bantuan break for love ni, uh, paling kurang kita dapat memberikan makanan roti kepada mereka lah kan. Kita nak bagi duit, mereka nak beli pun susah. Mungkin tempat jauh, nak pergi travel jauh, nak dapatkan tempat uh, pengangkutan dan sebagainya susah. Jadi kita buat projek ni, kita hantar ke tempat mereka. dan Kita buat daripada kilang, kilang kita hantar ke tempat-tempat mereka lah dan pekeman, lebih baiklah daripada orang nak datang. Ah betul, lagi susah Tak, tak logistik bekerja. tak logik kan. Jadi kita ada banyak kem-kem pelarian dekat Yamanlah. Ah antaranya paling besar kem al jufainah Itu kem yang paling besar dekat sana mm -hmm. dan insya-Allah kita juga akan fokus kepada kem pelarian Aman Plastilah dekat Ma'rib. Ma Masya-Allah, okey ustaz. Um <coughs> bagaimana cara sebenarnya untuk kita sama-sama mengulurkan bantuan. Kita nak ajak para penonton bersama-sama dengan kita insya-Allah. Uh, jadi kita nak uh, nak menyuruh saya nak menyuruh dan juga nak mengajak semua sekali untuk kita sama-sama bantu mereka ni uh, atas dasar kemanusiaan atas dasar ukhuwah atas dasar akidah kita kan kalau bukan kita siapa lagi kalau bukan sekarang bila lagi jadi cara nak bantu kita boleh hulurkanlah bantuan ni melalui account bank yang kita ada ataupun kalau nak kalau nak mungkin nak penjelasan eh kan? kadang-kadang orang tak berhati kan uh, tak dapat maklumat yang tepat er mereka nak maklumat yang tepat. Jadi kita boleh hubungi pejabat kami, boleh hubungi cawangan -cawan yang terdekat minta untuk sampaikan pengesihan tentang apa yang berlaku di sana. Ha, jadi kita boleh melalui apa websit jomnyumbang.com ataupun kita boleh apa hubungi dan juga menyumbang uh, melalui apa pejabat-pejabat yang ada kan. Dan kita buat buat pakej uh, satu uh, bungkusan roti tu yang ada 50 keping roti sebanyak RM50 lah kan RM50. Tapi andai kata kita tak mampu nak bagi RM10 pun tak ada masalah, tak ada isu. Maknanya paling penting kita nak supaya roh jihad tu sampai kepada mereka dan kita dapat manfaat tersebut. Kan? Ha, itu yang kita nak daripada perjuangan kita inilah insyaAllah. Okey Ustaz, satu lagi lah. Kita nak pesankan, nak kongsikan kepada para penonton. Kenapa patut mereka memilih NGO yang berdaftar dan melalui audited setiap tahun mm -hmm. untuk menyumbangkan dana macam mana Palestin. Okey, uh, jadi uh, penting kat sini eh. Uh, kita memang seronoklah bila banyak NGO-NGO -NG timbul, NGO yang lahir, kan. maknanya ramai orang nak bantu tentang isu Palestin lah. kan. Eh. Mm -hmm. Tapi kita nak mengajak supaya kita bersama kami sebab kami dah 16 tahun eh, tahun 17 mm -hmm. tahun pengalaman ya. Eh. Jadi pengalaman kita ada ni memudahkan urusan kita untuk kita sampaikan bantuan kepada tempat-tempat yang memerlukan dan kepada siapa yang memerlukan kan. Jadi kita di Gaza kita ada cawangan kita ada bank account kita, sendiri. Ada bank account sendiri duit dan pun masuk akaun sendiri. Betul. Jadi mudah. Jadi kita biar kita sedekah ni dengan keadaan tenang kita dengan keadaan tenang akan <coughs> kita tahu bahawa akan sampai kita ni bantuan ni kepada mereka yang betul-betul memerlukan. Yang itu kita nak. Eh dan kita nak supaya kita bantu mereka ni berterusan eh. Sebetulnya hadis sebut maknanya walaupun esok nak kiamat tapi kalau ada biji benih kat tangan kita ni kita tanam kan Nabi ajar kita tanam. Sebab apa? Kita nak juga apa membuahkan hasil ataupun memberi hasil yang lumayan kepada kehidupan kita lepas akhirat nantilah. Jadi antaranya lah yang kita sumbangkan kepada uh, perjuangan ini. Masya Allah, okay. satu message yang nak disimpan, uh, nak disampaikan dan nak disisipkan kepada para penonton sebelum kita uh, ber, apa ni, membuat konklusi lah kiranya mm -hmm. perbincangan kita pada hari ini, Ustaz. Okey, uh, kesimpulan mudahnya ialah kita bantu mereka ni hinggalah kita dapat kemenangan. Eh? Kita bantu mereka ni hingga kita dapat kemenangan dan kita niatkan apa yang kita bantu inilah sebagai jihad kita. Fisabilah kan jadi kita bisa bila anda kata kita apa usia kita tak panjang maka kita mengharapkan dengan kita punya bantuan inilah sebagai bekalan terbaik untuk akhirat nanti. Andai kata kita dipanjangkan usia dan dapat pergi ke sana, mungkin kita dapat apa peluang untuk kita pergi sana untuk berjihad di sana. Wallahu a'lam kan. Okey, Ustaz, selain daripada kempen uh, Break for Love, apa lagi para penonton boleh sertai? Mungkin um, uh, dari serendah-rendahnya hmm -mm. dan setinggi-tingginya kita sebenarnya tak ada buka pun uh, apa uh, jumlah sumbangan orang nak RM5 ke RM10 ke uh, tapi kita kena faham maknanya lagi banyak kita sedekahkan lebih banyak manfaat ni lah kan jadi kita yang mungkin selepas break for love ni antara kempen besar kita buat ialah tentang bantuan musim sejuk lah eh. Harta dalam break for love ni pun, kalau bukan RM50, kita ada tabung break for love. Maknanya nak ada RM1 ke RM5 ke terpulang kita niatkan walaupun dengan sedikit ni akan menambahkan keberkatan dengan rezeki kita bila mana tambah rezeki kita insyaallah kita menyumbang lebih lagi ha, itu kita nak apa ajar kepada masyarakatlah InsyaAllah ya, Ustaz um, Satu saya kira usaha yang begitu baik sekali Dan saya nak kongsikan sedikit dengan para penonton uh, Sepanjang saya bersama dengan Aman Palestin Lebih kurang 10 tahun lah kot ha, MasyaAllah Ustaz um, Saya tak pernah melihat depresi uh, Daripada CEO sampai lah ke hujungnya Bermewah-mewahan Hidup terlalu melampaui kekayaan Maksudnya semua tu Sebab ada check and balance Inilah kepentingan organisasi organisasi yang punya e-check yang balance didaftarkan melalui e proses yang teliti dari segi accounting audit dan sebagainya dan masya-Allah um, perjuangan ini memang bukan perkara yang mudah tapi Wah, perkara Allah. yang penat, penat tapi manfaat dia masya-Allah doakan insya-Allah yang terbaik Ustaz, sedikitlah lagi tentang kepenatan tapi nikmat tu lebih melangkaui daripada penat Allah alam Mungkin antara apa uh, semangat kita lah kita fikir kan maknanya Hassan Banah pun sebut mana kematian ni pasti kan. Kematian kita ni pasti. Jadi kita kena cipta kematian kita. Jadi anda kita kalau kita cipta kematian kita dengan perjuangan, dengan jihad kita, insya Allah kita akan dapat seperti mana kita cita-citakan. Kalau kita bersenang lenang, kita sambil lewa, itulah kematian yang mungkin kita boleh Azubillah, kita tak nak benda Jadi kita kena hidup sekali, sekali je, kita buat yang terbaik, insya Allah Allah kembali yang, yang apa yang bakinya Masya-Allah Allah itu maha adil maha ada kerana walaupun kita berada di bumi yang aman tapi Allah memberi jalan dan ruang untuk kita sama-sama berjehat di jalan Allah JazakAllah khairan kafiran uh, ustaz ya, dan para penonton uh. jangan buang masa dapatkan maklumat di bawah cepat cepat berinfak ke Palestin ke Yaman ke Syria Uh, ini adalah di tangan anda InsyaAllah di hujung jari Jangan lepaskan peluang Baik para penonton Kita rehat seketika Terus bersama kami Berjihad dengan kami di Assalamualaikum tuan kamu. dan puan-puan Saya nak khamis Saya nak khamis Saya nak khamis Saya nak khamis